Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Sebelum itu saya ingin ucapkan bilion terima kasih kepada anda semua yang sudah tekan butang subscribe, like dan share Bagi yang belum, mohon kiranya untuk anda tekan butang subscribe, like dan share Kerana ini channel kita, kita mengharapkan semoga suatu hari nanti channel ini akan cukup besar Bagi kita untuk dapat menjadi suara rakyat untuk sampai ke telinga Datuk Sri Anwar Ibrahim kerana itu saya ucapkan bilion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe. Bagi yang belum, tekanlah butang subscribe. Bagi anda yang sudah tekan butang join dan anda telah jadi join member dalam channel ini, uh, saya ingin ucapkan bilion terima kasih kepada anda semua. Anda special dalam channel ini kerana itu anda akan dihantar dengan t-shirt yang cantik ini uh, bagi anda yang terpilih. Uh, setiap minggu kita akan berikan t-shirt yang cantik ini banyak lagi yang lain merchandise kitchen dan macam-macam lagi mana tahu suatu hari nanti kita cukup kaya kita boleh beri appreciation uh, iPhone ka Samsung ka right. Terima terima kasihlah kalau dapat ya okey tunggu saja jadi join member baik Isham Jalil akhirnya Isham Jalil akhirnya berbicara Ah, uh, nampaknya dia pun nak backup juga kepada bosnya agaknya Okey, jadi Isham Jalil nasihatkan Noh Omar dan Khairi Jamaluddin supaya jangan cabar mencabar dengan MKT AMNO. Okey, baik. Jadi apa cerita ni? Apa cerita ni? Mari kita baca sama-sama. Kuala Lumpur, bekas ketua AMNO bahagian Tanjung Karang iaitu Tan Sri Noh Omar dan juga bekas ketua pergerakan pemuda AMNO yang terkenal sampai sekarang iaitu Khairi Jamaludin beserta dengan 42 ahli yang lain diingatkan agar tidak mencabar majlis kerja tertinggi MKT dan lembaga disiplin AMNO. Ketua penerangan AMNO iaitu Isham Jalil berkata, sebarang tindakan yang dilakukan oleh mereka boleh memburukkan lebih boleh memburukkan lagi keadaan. Ah ha tapi pada pendapat saya kalau mereka nak buat sesuatu mengikut landasan undang-undang yang betul itu hak mereka lagi pula kalau betul Ismail Sabri kata itu yang bahawa uh, mereka jalan uh, cara UMNO memecat mereka itu ada kecacatan jadi ada hak untuk Ismail uh, untuk untuk Khairi Jamaluddin, Noh Omar, Hishamuddin Husin dan semua yang lain untuk mencabar ataupun untuk mempersoalkan, untuk mempertahankan diri. Kita teruskan. Menurut beliau, kesemua mereka boleh merayu atau bertemu dengan lembaga disiplin untuk membela diri. Ini betul, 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 betul. Jika Tan Sri Noh dan Khairi serta yang lain yang lain yang lain-lain boleh mengalahkan bukti-bukti terhadap mereka yang menunjukkan mereka bersalah saya percaya lembaga disiplin akan membuat keputusan yang seadilnya katanya lagi namun saya ingin menasihatkan kepada mereka kata Isham Jalil saya ingin menasihatkan kepada mereka supaya usahlah mencabar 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 cabar lembaga disiplin atau majlis kerja tertinggi untuk memecat mereka seperti yang mereka telah lakukan sebelum ini ini akan memberukkan lagi keadaan dan menunjukkan keangkuhan. Katanya dalam kenyataan tersebut. Sementara itu Isam Jalil berkata UMNO terpaksa tegas terhadap ahli yang tidak mematuhi disiplin di dalam parti. Katanya ini kerana setiap organisasi perlu ada disiplin jika tidak akan berlaku anarki dan menjadi lemah serta mudah pula ditewaskan oleh musuh. Persoalannya katanya adakah kita perlu menjadi lembut atau lembek dan membiarkan sahaja perkara ini berlaku tanpa apa-apa tindakan katanya. Dalam hal ini kita perlu bertegas. Sebab UMNO kini berada dalam masa yang penting untuk berhadapan dengan cabaran-cabaran yang mendatang katanya. Tambahnya lagi kita tidak boleh berjuang dan menentang musuh dalam perang jika ada duri dalam daging di tubuh kata Isham Jalil. Beliau mengulas pertanyaan daripada beberapa pihak terhadap tindakan menggugurkan keahlian Noh dan Khairi Jamaluddin pada Jumat yang lalu. Isyam memberi contoh bagaimana tentera Islam yang tidak berdisiplin kalah dalam Perang Udud. Walaupun UMNO adalah parti politik dan bukan organisasi tentera yang mana hukuman tidak mendengar arahan dalam tentera adalah seberat hukuman mati, Namun setiap individu dalam organisasi yang bukan tentera pun ikut disiplin berorganisasi supaya organisasi sentiasa kukuh dan tidak menjadi lemah. Dan hukuman mesti adil kepada semua. Jika hanya orang-orang bawahan saja dikenakan tindakan, namun nama-nama besar dilepaskan begitu sahaja, maka ia tidak adil dan bukanlah satu contoh yang tauladan yang baik, kata Isyam Jalil lagi. Mengulas lanjut, Isham Jalil yakin lembaga disiplin AMNO telah membuat penelitian terhadap laporan-laporan dan bukti-bukti yang ada sebelum mereka menggantung keahlian Noor Omar dan memecat Khairi Jamaluddin serta 42 orang ahli AMNO yang lain. Dan Nadi, suara rakyat bergema di channel ini kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum itu saya ingin ucapkan bilion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, like dan share. Bagi yang belum, silalah tekan butang subscribe, like dan share. Dan bagi anda yang sudah join member dalam channel ini, saya ingin ucapkan bilion terima kasih juga anda special di channel ini. Kerana itu kita akan berikan anda t-shirt yang cantik ini Aa, jadi kerana itu bagi yang belum join member anda dialu-alukan kerana kita nak berikan anda t-shirt yang cantik ini dan banyak lagi merchandise daripada The Twin TV secara percuma. Okey baiklah, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Sekarang ini yang paling hangat di pasaran yang diperkatakan oleh seluruh planet Malaysia adalah tentang tentang uh, Nurul Iza Nurul Izzah yang dilantik oleh Anwar Ibrahim sebagai penasihat ekonomi kepada Perdana Menteri. Ramailah kata itulah inilah, ramai yang meroyan, ramai yang bising dan sebagainya. Saya pun tak berapa pasti kenapa mereka meroyan. Tapi sebenarnya inilah uh, antara penyebab, antara kelayakan dan antara uh, sebabnya Anwar, Anwar Ibrahim melantik Nurul Izzah tanpa sebenarnya bagi saya uh, pelantikan Nurul Izzah tiada kena mengenal dia adalah anak atau apa tapi kita melihat kepada kelayakan adakah dia layak atau tidak lagi pula dia ini tidak dibayar gaji jadi apa salahnya untuk Nurul Izzah menabur bakti semula kepada komuniti terutamanya kepada Malaysia dia memberi semula jasa kepada Malaysia tanpa mengharap apa-apa tanpa dibayar sebarang sebarang uh, kewangan pun kepada Nurul Iza. Dia tak dapat gaji pun. Jadi apa sebenarnya yang duk kalut? Okey baik. Biar fakta bicara. Ah ha, Ngorming akhirnya berbicara dan dia mengongsikan perkara-perkara fakta yang sebenarnya menyebabkan Anwar Ibrahim melantik Nurul Iza Berbanding dengan orang lain yang hanya duk bising, tapi belum tentu kelayakan ada kata nak. Biar fakta yang bicara ini faktanya. Nurul Iza sebenarnya ramai yang tidak tahu adalah mempunyai kelulusan akademik yang amat cemerlang, termasuk kejuruteraan. Aa, dia bukan alang-alang, bukan cincai-cincai ini, bukan cincai-cincai, bukan kaleng-kaleng ini tapi beliau mempunyai kelulusan akademik yang sangat cemerlang termasuklah kejuruteraan dan public policy daripada mana daripada John Hopkins University yang terkemuka. Ah, University of John Hopkins, John Hopkins University yang sangat terkemuka. Siapa tidak kenal? Jadi beliau ada dua ah dia ada kecemerlangan di dalam akademik. Jadi kalau dia nak kerja, dibagi kerja, lepas tu percuma, dapat buat kerja dengan cemerlang. Apa salahnya? Beliau, kemudian seterusnya, beliau juga adalah anggota jawatan kuasa kira-kira wang negara. Nah, beliau juga menjadi salah seorang daripada anggota jawatan kuasa PAC. Jadi, okeylah. Kalau dia boleh bekerja dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, menjadi penasihat kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam politik, apa salahnya? Lagipun dia bukan dapat gaji. Dia hanya bagi penasihat saja. Kalau dia nasihat, kalau Anwar tak terima, tak terima juga lah. Ha, itu hanya penasihat. Kalau Tanwar Ibrahim rasa nasihat itu okey, dia nak ambil, ambillah. Tapi kalau tidak, tak apalah. Ha, jadi, Nurul Izzah pernah menjadi salah seorang daripada jawatan kuasa itu. Jadi sebenarnya Nurul Izzah dia tahu bagaimana keadaan kewangan negara, bagaimana perjalanan kewangan negara yang sepatutnya, bagaimana perjalanan kewangan negara yang tidak patut, yang tidak betul. Jadi, uh, pasti dia boleh memberikan jasa pengalaman itu kepada Anwar Ibrahim dan sekali lagi tanpa gaji. Uh, lepas itu seterusnya kelayakan Nurul Izzah ialah dia juga menjadi MP selama tiga penggal. Selama tiga penggal. Jadi, apa lagi yang kita mau? Cukuplah. Cukup layak tu. Apa salah yang layak ni berbakti untuk negara? Ah Betul lah. Apa salah untuk dia berbakti untuk negara? Haa... Ah. Pastu a uh, Ya lah diucapkan. Tahniah diucapkan. Okey, jadi Ramai yang komen di dalam tweet itu Salahnya ialah kerana dia binti Anwar <laughs> Aduh, susah juga Kesalahan yang tak dapat diterima akal You bijak macam mana sekalipun You ikhlas macam mana sekalipun You nak perbaiki macam mana sekalipun Salah tetap salah That is sebab you binti Anwar Dan mempertikai Kata Taira Yusuf uh, Bagi saya sama ada dia binti Anwar kah binti siapa sekalipun kalau dia memang ada kelayakan dia memang boleh buat kerja dan lagi satu dia tak gaji pun ini bagus okey jumpa lagi bye bye